Terima kasih kerana menjadi pendengar program I saw button. 10 pagi tadi dan akan berakhir sebentar lagi. Rana Zul berada petang di jam yang pertama, segmen pertama, bingkisan permata dan ada yang mengirimkan kata sini. Baiklah, saya ingin juga mendengar kami. Kenderaan rosak dari SLE atau CTE sebelum orang keluar atau tersebut. Kesesakan dilakukan di CTE AYT PRE arah keluar jalan. Dalam isyarat tidak berfungsi dilaporkan di Canberra Road, Sembawang Area, Simpang Sembawang Road, dan kerja dilakukan di PRE Selepas Road East Avenue dan kerja tahun ketiga isi Wilkinson Road dan sekali lagi kesesakan dilaporkan di CTE RAYT PPRE